Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul 'azim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Wa nusalli wa nusallim 'ala rasulillah wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, kita sambung, kita membaca kitab Muhimmah, kita sampai pada muka surat yang ke-21. Kita terus kepada perenggan yang terakhir dalam muka surat yang ke-21 dan tersebut di dalam kitab Tuhfah bagi Syekh Ibnu Hajar dan di dalam kitab Nihayah bagi Syekh Ramli. Kata mereka, apabila zahir tanda derhakanya seperti kasar jawabnya selepas daripada lambatnya dan masam mukanya selepas daripada bersihnya dan berpaling selepas daripada berhadapan, maka hendaklah mengajar ia akan isterinya hal keadaannya sunat. Baik, kita masih lagi membicarakan tentang tanda-tanda isteri yang derhaka dalam kitab Tuhfah dan kitab Nihayah. Mereka menceritakan kepada kita apa dia di antara tanda-tanda seorang isteri derhaka kepada suami dia. Pertama, kasar jawabnya. Menjawabnya kasar. Bahasa kita ni kasar. Apa? Ha, tu. Tu jawab tu kasar. Oh, mah. Mah. Apa? Ha, tu kasar. Panggil mah. Jawabnya apa? Kalau jawab apa tu lembut tak apa. Apa abang? Tak apa lah. Ni jerkah. Apa? Belum lagi bercakap dengan bahasa yang kasar kepada suami dia. Selama ni abang ada jaga saya kah? Selama ni abang ada bagi duit kat saya kah? Selama diungkit. Satu kali tak bagi, dia lupa hak 100 dah bagi. Tu nama dia, nama dia kasar. Selepas jawab dengan lembut. Satu. Dua, masam mukanya. Masam muka, tarik muka 14. Orang kita belah utara ni dia sebut muka 14. Tarik muka masam. Nah, kalau belah kampung saya tu dia panggil masam kiok. Dahlah masam kiok pula, masam kiok. Itu tanda derhaka nombor 2. Tanda derhaka nombor 3, berpaling. Tak mau tengok. Tak tengok muka lelaki ni, kalih kot lain. Maka itu adalah tanda-tanda derhaka. Apa nak buat? Adakah suami ni boleh pibuh penerajang kat isteri dia? Han jawab kasar kat aku no, bagi pelempang sekali, pam bagi sekali. Terpelekot kepala muka orang tu. Dia kata hendaklah mengajar fa'izuhunna. Suami tadi hendaklah mengajar. Apa dia? Hendaklah menakutkan akan dia dengan seksaan dunia, dengan palu. Dan lagi digugurlah nafkah dan gilirannya. Dan hendaklah menakuti pula akan dia dengan seksa akhirat, dengan api neraka. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madajik wadribuhunna. Surah An-Nisa ayat 34. Maka Allah Ta'ala pesan pada suami-suami, wallati takhafuna nushuzahunna, dan perempuan-perempuan yang kamu takut, takhafun yang kamu takut,
Mereka itu nusyus, derhaka, nusyuzahunna. Nombor satu apa suami kena buat? Fa'izuhunna. Hendaklah si suami mendidik isteri dia. Mengajar isteri dia. Dia bukan suruh pukul, dia bukan suruh kita perajang dia, pukul dia, sepak dia. Bukan. Dia suruh ajar. Suruh ajar. Tuan-tuan yang saya muliakan, hari ini ada 12 orang jumpa saya. 12 orang jumpa. Sampai kita pun nak pening. Yang stres, yang depression, yang dah tak nak betul dah. Ada satu makcik ni berat 56 kilo, sekarang 38 kilo. Stres dengan suami dia. Turun. Jadi akak-akak kalau mana banyak isi tu, minta stres. Senang turun. 3 bulan turun 10 kilo, 20 kilo. Suami tak bagi nafkah, suami pukul, suami pula pi cari perempuan lain. Cari pula perempuan lain, bini orang, bini orang tu pula minta cerai dengan laki dia. Pun dia nak menikah dengan laki kawan ni pula dengan syarat tak mau madu pula. Jadi saya stres ustaz. Saya kata bukan akak stres, saya pun stres sama. Dah orang tak mau dengan akak, sudah apa masalah ni? Saya tak boleh lupa lah, tak boleh lupa apa dia lupakan kita. Yang akak duk ingat dia siang malam tu pasal apa? Ada isteri baik dapat suami jahat macam tu lah. Ada hak suami pula jahat dapat isteri baik, ada suami baik isteri pula jahat. Macam-macam tuan-tuan. Jadi balik pada ayat ini, Allah Ta'ala pesan kepada kita, kita nak rumah tangga kita bahagia, kita nak rumah tangga kita elok, tak nak gaduh-gaduh, maka tanggungjawab suami, fa'izuhunna, pergi ajak dia. Nak ajak apa ustaz? Saya pun tak ada ilmu. Bawa dia masjid Sultan Abdullah Fahim ni, main mengaji ni. Dia membuat masjid Abdullah Fahim ni main mengajar mengaji ni. Dah tak mampu nak mengajar, bawa dia pergi kuliah, hantar dia pergi kuliah, pergi dia suruh dia belajar. Kita tak pandai tapi kita tak suruh dia mengaji. Kita tak pandai tapi kita tak hantar dia mengaji. Kita tak pernah ajak dia, tiba-tiba kita nak dia taat dengan kita. Bila masa dia nak taat dengan kita, dia sendiri tak ada ilmu. Kalau kita tak ada ilmu, sama-sama pergi belajar dengan dia. Tuan-tuan duduk di Pulau Pinang ni, Mutiara FM ni, duduk mengajar tuan-tuan. Duduk ada ceramah lah, kuliah apa. Dengar hak tu pun boleh lah. Tapi hak tu pun tak dengar. Semua radio hari ni ada siaran agama. Semua televisyen ada siaran agama. Sama ada kita nak pilih, nak tengok siaran agama atau cara siaran hiburan. Dalam handphone kita ni ada ceramah agama juta tuan-tuan. Ratus ribu punya ustaz. Pilih je nak ustaz apa. Sama ada hang nak pilih ustaz ke, ustazah ke ceramah, tak pun hang nak bayar istihang duk pilih masa apa hari ni, ria apa hari ni, yang tu ni pilih nak kata apa. Jadi tanggungjawab tu tuan-tuan yang saya hormati, tanggungjawab kita sebagai suami. Ajar dekat dia, pesan dekat dia baik, supaya dia tak jadi nusyus. Kena nasihat selalu. Baik, yang kedua, dan sayugianya bahawa menyebut dan mengingat ia akan bagi isterinya akan khabar yang sahih keduanya. Selalu ingatkan pada isteri tentang cerita-cerita, tentang pengajaran-pengajaran yang disebut kepada orang perempuan. Contohnya, apabila bermalam oleh perempuan hal keadaannya meninggalkan tempat ketiduran suaminya, nescaya melaknat akan dia oleh segala malaikat hingga sampai waktu subuh. Okay. Bagi tahu dekat dia, sebab ada suami yang isteri tak layan. Ajak tidur, tak mau tidur. Masuk bilik, dia kunci pintu. Dia tak bagi suami dia sentuh dia. Macam-macam sebab tuan-tuan. Ada yang tak bagi sentuh sebab takut gemuk. Dia kata kalau suami saya pegang lagi, saya jadi gemuk.
saya tak mau gemuk ustaz, saya nak maintain badan saya. Atau memang tak tidur dengan suami, tak mau, saya nak jaga badan saya. Atau suami tidur dengan siapa? Pandai-pandai dia. Ada hak bila nak pegang saja tak boleh, ada lotion. Pegang tang lengan ada lotion, pegang tang pipi ada krim. Tu nak pegang tang apa? Ada timun lagi. Pergi susun timun ni loh, tang muka. Abang-abang kalau isteri tiap-tiap malam duk puh timun kat muka tu, ambil satu-satu pergi cicah dengan sos cili. Apa kejadah? Ada pula yang bubuh putih telur melekat satu badan abang tu. Siapa nak cakap ni, ni nak pakai ni sekejap tu saya duk cakap apa dah kedut, tak cakap dah, duk pakai krim apa tu nak bagi tegang muka. Soalan dia, hang nak bagi tegang muka hang, soalan dia hang nak bagi lembut badan hang, nak bagi halus kulit kamu, nak bagi cantik badan kamu tu untuk siapa? Kalau suami tak boleh pegang, suami tak boleh tengok, suami tak boleh apa semua ni, untuk siapa yang hang pakai segala lotion maknika ni? Untuk orang luar, untuk orang yang bukan kena mengena dengan kamu. Ha, yang ni yang salah. Dia bukan jaga untuk suami dia, dia bukan jaga untuk dapat pahala kan, dia jaga untuk orang kata di luar, amboi hang kulit macam nak darah, amboi hang macam dulu no, tak naik-naik badan lah. Dia cukup bangga yang tu. Nak laki ni duduk menung tengok siling 4 bulan dah puasa ni, campur Ramadan ni 5, orang lain puasa sebulan, dia 5 bulan puasa lah. Pasal apa? Sentuh pun tak bagi, bagi tahu dekat dia. Mana-mana perempuan yang tak mau pergi tidur dengan suami dia, dia tidur seorang-seorang dia, dia abaikan tanggungjawab dia, maka malaikat laknat dia sampai subuh. Setiap hari kalau tak bagi dan sampai subuh setiap hari. Baik. Adapun jika jelaslah derhakanya, jika tahqiqlah derhakanya, seperti menegah ia daripada mengambil kesukaan. Yang seterusnya, apa tanda suami isteri derhaka? Menegah daripada ambil kesukaan, tak bagi sentuh. Dalam bahasa Hindustan dia sebut cura merayat, tak bagi pegang. Bila suami pegang tangan dia, dia kata cura merayat. Oh, jangan duk pegang-pegang aku, lepaskan tangan aku. Dia tak mau tidur tuan-tuan, tidur berasin, tidur asin. Satu, tu jelas derhaka dia. Yang kedua, seperti keluar daripada rumah dengan tiada uzur syar'i, tak minta izin, keluar daripada rumah. Nu pi IKEA buat apa saja lelaki tak lah. Kira dengan dia, pergi mana pun tak pergi. Ha, buat apa main ni? Saja seronok tengok pinggan. Pergi jalan. Saja dia takkan buat apa seronok tengok window shopping. Itu anak ada rumah pandai-pandai dia. Pak lelaki, pak dia belah. Pak geduh kat. Ni nama dia derhaka ni. Tak ada sebab hang keluar daripada rumah ni. Dan tiada berulang-ulang derhakanya. Duk lawan tak habis-habis. Maka hendaklah mengajarkan dia pula berpindah daripada tempat tidurnya, hal keadaannya jangan dipukul. Dia tak bagi pukul lagi. Mula-mula dia kata faizuhunna, faizuhunna, ajak, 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 ajak. Berapa lama nak ajak ustaz? Tak tahu. Ikut kesabaran tuan-tuan. Mau 10 tahun, mau 5 tahun, mau 4 bulan, mau setahun. Dia duduk hantar mengaji. Pergi duduk hantar kuliah, ikut pengajian. Lepas tu tak jadi ustaz, duduk hantar dia mengaji pula, lagi dia duduk syarah kat saya pula. Dulu tak apa boleh syarah ni, pas-pas mengaji ni dah haka satu hal, dia syarah satu hal pula ustaz. Dia melawan lagi kemah ustaz. Oh sudah, okey kalau gitu masuk level 2. Apa dia? Tinggalkan tempat tidur. Wahjuruhun nafil madajik, tinggalkan tempat tidur. Siapa? Kita lah. Macam mana? Tu saya tidur dengan dia.
Oh sudah, dah lah puasa tu 4 bulan. Ustaz tak bagi tidur pula. Bukan saya tak bagi, Allah tak bagi. Tidur kan dia? Tu saya tidur. Ham lawan aku tak tidur kan? Dia duduk dalam bilik, kita duduk atas sofa. Tengok Ronaldo, hat-trick. Tu saya tidur. Masuk malam keempat dia tanya. Tak mau tidur kah? Dia tanya pula. Tidurlah seorang malas aku nak tidur. Tak mau tidur sudah. Pukul satu merangkak masuk lek. Beh entar. Nak merayap masuk. Nombor dua ni wah juruhun nafil madajik. Sampai bila nak pisah tempat tidur ustaz? Selagi mana dia belum berhenti daripada derhaka dia. Selagi mana hang tak ubah perangai hang, selagi tu aku tak tidur dengan hang. Mungkin setahun, mungkin dua tahun, mungkin tiga tahun dia tak sentuh. Supaya isteri tadi kembali taubat. Supaya isteri kembali berubah balik. Minta maaf balik, aku ubah perangai, aku tidur balik. Sebab orang perempuan ni tuan-tuan, kalau suami dia ada, tiba-tiba panggil tak masuk bilik, tak mau masuk dalam bilik, tak mau tidur sekali, orang perempuan ni dia terasa. Dia lembut oleh apa salah aku ni, yang laki aku ni tak mau tidur dengan aku. Mudah-mudahan dia berubah. Itu step nombor dua. Tetapi kata Imam Nawawi, dipalu ia. Artinya harus bagi suaminya berbuat yang demikian dengan syarat mengetahui akan dia memberi faedah akan palu. Bila yang nak dipalu ni ustaz? Palu ni makna pukul. Wadribu hunna, boleh pukul lah isteri ustaz. Nah, ni dia tuan-tuan. Okey, jangan tuan-tuan faham wadribu hunna ni pula pi tunjuk kat isteri ni mah. Ha nampak ah. Suami boleh pukul isteri oh. Ha nampak kayu api depan rumah. Hang keluar daripada rumah, kayu api tu mai atas belakang. Oi. Bukan macam tu abang oi, pukul. Sebab tu kena mengaji elok-elok. Tuan-tuan kalau dengar hadis ni, kalau dengar ayat Quran ni, hendaklah dipukul. Oh, dia pegang ayat ni. Tu dia. Dia pula belajar taekwondo. Isteri keluar dari rumah, dia terjun kot tingkap. Dia pula belajar muay thai pula. Oh, dia siku. Kilas kot belakang. Pasal apa yang hang buat isteri hang? Tak nampak ni? Ayat Quran kata, boleh pukul. Oh. Sebab tu kita ni ada ulama. Ulama terang pada kita apa makna pukul tu. Supaya kita kena faham betul. Ada hadis yang menerangkan supaya jelas. Kalau tuan-tuan mai hak ni saja, tuan-tuan tak tengok huraian dia, tu jadi kelangkabut. Hak ni yang jadi perbahasan 2-3 bulan lepas ni. Hak ulama belah kiri, hak ni belah kanan, nak ikut yang mana ni? Ha ni dia ayat dia. Tuan-tuan kalau dengar ayat ni, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madajik wadribuhunna. Oh, dia kata boleh pukul. Oh, sedap smackdown. Dia pula duk tengok John Cena tiap-tiap hari. Begini buat kat isteri dia. Pasal apa hang pukul isteri hang? Eh, dia kata dalam Quran kata boleh pukul. Ni, apa syarat dia? Okey, Imam Nawawi kata syarat dia apa? Tuan-tuan boleh buka dalam tafsir-tafsir. Kenapa? Nombor satu nasihat. Sebab ada orang perempuan, dia boleh berubah dengan nasihat. Ada orang perempuan, bila kita kata, bila kita tegur, bila kita ajak, dia boleh terima. Pasal hati dia lembut. Lembut. Ya. Dia mudah tersentuh, dia mudah berubah. Ada manusia jenis macam tu. Ambil mah eh. Sian kat mak buat macam tu tak elok. Dia pun mak kandung mah, walaupun dia tak belah mah, tapi dia mak kandung, tak boleh kasar lagu tu. Pi minta maaf dengan mak beh. Dia pi minta maaf. Dia jaga mak dia. Pasal apa? Dia makan pujuk, dia makan nasihat. Tapi ada perempuan hak tak macam tu. Jenis muncung sejengkai. Bibir ni Allah tak payah cocok botok. Bila kita nasihat, bila kita tegur, dia dah ikut. Tapi duduk cakap belakang. Bunga-bunga-bunga duduk kutuk belakang. Ha, jenis ni tu setelah tidur dengan dia.
jenis ni tu sudah tidur dengan dia. Pak saya apa? Jenis keras kepala. Bila kita kata A, dia kata B. Kita kata 3, dia kata 10. Kita cakap 1, dia balas 100. Jenis mulut popek ni. Ha, yang ni apa dia? Tu saya tidur dengan dia. Lepas tu dia mai duk merendek kita. Tapi ada hak nombor 3 tuan-tuan, dia tak makan pujuk. Hak nombor 3 ni pula jenis ada persatuan pula. Persatuan wanita lah, persatuan Sri Kandi lah, persatuan apa lah, dia backup dia kuat. Dia liberal lah, dia bini wak keluar segala dalil maknika semua wak keluar, saintifik sana, saintifik sini, dan dia pula jenis berkasak dengan kita. Kalau setakat kita ni berat 60 kilo, dia tolak sekali. Maka hak jenis macam ni tuan-tuan, ada juga yang Allah Ta'ala kata dipukul dia. Dengan pukul dia saja boleh bagi dia senyap. Ha, itu sebab apa? Nasihat, tinggal tempat tidur, pukul. Sebab ada hak jenis ni. Tuan-tuan mungkin tak jumpa perempuan jenis ni pasal isteri tuan-tuan baik-baik. Dan tuan-tuan pun tak jumpa dengan orang perempuan hak lain. Ni, hak saya jumpa. Tadi saya jumpa. Saya kata A, dia kata B. Saya kata B, dia kata C. Lah, saya nak tinggi suara. Tinggi suara pula kita hari Senin tuan-tuan kena larat. Saya pergi batai pula. Tapi kita geram. Geram lah. Pandai bercakap lah. Dia yang pandai. Jadi banyak masalah. Sebab tu Allah Ta'ala kata hak jenis ni bagi sekali sudah senjam. Paksa apa? Jenis tak makan saman tuan-tuan. Tetapi nak pukul tu ada syarat dia apa? Pertama kata Imam An-Nawawi, ada faedah memberi pukul. Kalau tak ada faedah, jangan pukul. Paksa apa yang pukul dia? Geram saya melawan dah 4 tahun saya sabar, 5 tahun sekali ni saya tak sabar. Saya bagi sekali, lepas tu dia bagi saya berkali-kali ustaz ni yang patah reyuk. Maknanya tak ada faedah hang pukul dia. Dia balas hang balik, tak ada. Hang silat apa pun tak ada. Dia tu pula taekwondo ada, gusti ada, tak ada faedah. Yang kedua, yakin bahawa dengan memukul itu boleh mengubah perangai dia. Kalau kita kata, kalau aku pukul pun dia macam tu ustaz, dia tak boleh ustaz. Pukul lagi dia garam ustaz, dia jadi hak, jadi hijau. Ha, kalau kita terus terpukul. Hari itu saya cuba nak angkat tangan dah. Dia angkat tangan dia balik ustaz, saya tak nampak orang setenepak tangan dia. Punya besar tapak dia. Kalau kita terus terpukul, tak ada faedah bila hang pukul dia. Yang kedua, tidak boleh dipukul di atas mukanya, tak boleh sampai berdarah, tak boleh sampai pecah-pecah. Syarat kedua, tak boleh sentuh di muka. Muka tu apa makna? Kepala. Tunjai kepala dia ke, pelempang dia ke, tumbuk mata dia ke, bahagian kepala jangan sentuh. Sebab yang tu kotak switch. Kotak switch letak kat kepala. Hampir tumbuk kepala dia, bergegar otak dia lah jadi mereng. Hang tumbuk tang mata dia, buta sebelah jadi lanun hamba Allah sekarang ni. Hang tumbuk tang muka dia, patah gigi dia, rongak sampai sekarang ni. Nak keluar rumah malu lah. Hang tumbuk tang hidung dia patah sampai sekarang herot hidung dia. Jangan. Hang pukul di muka dia sampai lebam, sampai parut, di mana dia nak keluar rumah. Maka syarak tak bagi pukul di bahagian muka. Oh, muka tak boleh. Lagi, tak boleh sampai berdarah. Darah gigi ke, luka badan ke, tak boleh. Yang ketiga, tak boleh pecah-pecah. Pecah di sini lebam tak boleh, patah riuk tak boleh, luka tak boleh. Oi, tu pukul lagu mana ustaz? Ha, sebab tu kena belajar. Dalam kitab tafsir Al-Azhar,
Hamka dia kata apa? Tuan-tuan balik rumah buka surah An-Nisa ayat 34 tafsiran Hamka dia kata apa? Pertama, maksud yang nak pukul tu. Dia kata ambil kain ya. Ambil kain macam tu ya. Dua, ambil lidi ya. Bukan ambil batang mok. Ambil lidi saja mengajar dia. Jentik macam tu je. Boy, besar lo. Macam tu ya. Dan isteri pun bila suami ambil lidi, tarik pak pah. Jangan isteri pula jawab, tak sakit. Ha, jangan cakap tak sakit. No, batang mok ada tiga, penyapu ada lapan. Ang pilih anak mana? Tuan-tuan, bukan boleh dengan penyapu, bukan boleh dengan kerusi plastik, bukan boleh dengan ni cawan, gelas apa semua ni. Sebab tu kena faham makna yang dikatakan. Bila datang hadis, bila datang ni, datang huraian yang ni, nak pegang hak mana? Hadis tu kena pegang, huraian pun kena pegang, baru boleh faham. Kalau tuan-tuan buta pergi pegang yang ni, nanya orang perempuan. Sebab tu ada orang yang buta-buta dia pegang. Nama dia Zohair, Ahlu Zohair. Ahlu Zohair ni tuan-tuan dia pegang hak tu. Hak tu saja dia pegang. Sedangkan ulama bincang memukul isteri ni pilihan paling last sekali. Ulang balik. Memukul isteri ni pilihan paling akhir selepas nasihat. Dan nasihat tu bukan sekali. Mula-mula kita nasihat, tak jalan, mak bapak tolong nasihat. Tak jalan, adik-beradik tolong nasihat. Tak jalan, kawan-kawan tolong nasihat. Kaunselor tolong nasihat. Asatizah tolong nasihat. Jiran tolong nasihat. Bukan sekali je kita nasihat, lepas tu kita tak peduli lah. Banyak step nasihat tuan-tuan. Banyak step. Ni nak sampai berenggang tempat tidur ni pun, nak masuk step kedua tadi, jauh lagi. Nak sampai pukul, lagi jauh. Jangan bila tuan-tuan faham ayat ni, Allah bagi pukul, maka dia pukul, dia terajang. Tuan-tuan dengar kan, perempuan yang mengandung, suami dia pijak sampai terkeluar budak. Sampai terberanak tuan-tuan, dia pijak atas perut. Ha, ini zalim. Yang ini tak boleh. Adapun mengetahui bahawa sesungguhnya palu itu tidak memberi faedah, maka hukumnya adalah haram. Ha, nampak? Kalau pukul tadi tak memberi faedah, hang pi pukul juga isteri hang, berdosa. Lagi, kerana bahawa sesungguhnya menyiksa orang dengan tiada faedah, hukumnya adalah berdosa. Sebab buat zalim. Balik buka surah Al-A'raf ayat 40, ayat 41. Akibat daripada orang zalim tu apa? Balik buka. Allah Ta'ala sebut ni. Orang yang tak percaya pada ayat-ayat Allah ni. Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah. Buka surah Al-A'raf ayat 40. Mati besok. Mati ni kata Allah, la tufattahu lahum abwabus sama, pintu langit tak terbuka dekat dia, wala yadkhulul jannah, takkan masuk syurga dia, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sehinggalah unta boleh masuk dalam lubang jarum. Masya-Allah, subhanallah. Saya bila baca ayat ni tuan-tuan, Allah kata pintu langit tak terbuka dan dia takkan boleh menembusi langit, menembusi syurga lah apa semua, sehinggalah unta boleh masuk dalam lubang jarum. Lubang jarum, fil jamal samil khiyat, al khiyat jarum, lubang jarum yang kita duduk masuk. Bila dikaji tuan-tuan, di langit tu saintis duk kaji tentang black hole, lubang hitam kata.
Dia kata bila lubang ni dia sedut, dia tarik. Kalau dia tarik kaki, kaki masuk, kepala tinggal. Paksa kecilnya dia dan kekuatan dia. Kekuatan black hole itu menarik macam vacuum, dia tarik. Bila buka dalam Al-A'raf ayat 40 ada disebut la tufattahu lahum abwabus sama, takkan terbuka pintu langit untuk dia, dan dia takkan boleh masuk sehinggalah unta masuk dalam lubang jarum. Subhanallah. Tapi sayang tuan-tuan, kita bila baca ayat Quran tak tahu apa yang kita faham. Kita lebih pada belagu ya. Belagu siang malam, kita belajar mata-atak tapi kita tak belajar. Orang putih tak pandai belagu. Dia Elvis Presley dia pandai. Tapi bila dia kaji Quran, dia tengok betul-betul. Apa yang dia kaji, dia nampak dalam Quran. Apa yang dalam Quran, dia kaji di dunia nyata. Dia nampak. Jadi kita ni tak lama lagi nak mari dah bulan Ramadan ni nak mai. Apa kata tuan-tuan? Satu hari, satu tajuk dalam Quran kita bincang. Kita bincang black hole dalam Quran. Ada tak black hole di langit? Ada tak lubang hak Nabi sebut, yang Allah sebut dalam Quran? Apa kaitan dia? Bincang. Panggil orang kaji, bincang tuan. Supaya kita faham, oh ni dia. Tuan-tuan tengok tentang besi, surah Al-Hadid. Wa anzalnal hadid, kami turunkan besi. Cerita bab besi. Besi ni betul-betul duduk dalam tanah ke? Besi ni betul-betul mai daripada langit. Sebab Allah Ta'ala sebut, dan kami turunkan besi. Maknanya besi mai pada atas, jatuh dalam bumi. Bukan besi itu daripada bumi yang asal, yang mana besi itu sangat banyak manfaat dia. Cerita bab besi ya, puasa yang kedua. Air puasa yang kedua, cerita bab besi. Satu jam. Bila buat kuliah duha? Pukul 9 sampai pukul 10. 10.30 daripada duduk tidur hak mana pencin main mengaji. Tak pun lepas sembahyang maghrib pukul 8 suku sampai isyak 8.45. Kita cerita malam ni, kita cerita tentang besi. Bagaimana Allah Ta'ala sebut besi dalam Quran. Kemudian cerita tentang keluarga Al-Ankabut, keluarga kelam kabut. Yang Nabi kata keluarga yang paling leceh sekali, yang Allah kata keluarga yang paling rapuh sekali. Cerita Pak Zai, Al-Ankabut, labah-labah. Ada berapa kaki labah-labah? Labah-labah ni kalau dia beromen, lepas dia beromen, apa yang akan berlaku pada labah-labah? Labah betina akan makan labah-labah jantan. Kemudian bila dia bertelur, bila menetas saja telur anak labah-labah, anak-anak labah-labah ni pula akan makan sama-sama mereka. Siapa yang kuat dia akan survive. Inilah jenis labah-labah. Dipanggil sebagai keluarga yang paling rapuh sekali. Ada isteri jenis duk tokak laki dia. Ada hak laki pula lepas-lepas ni, lepas puaskan nafsu dia, dia kira belak dia. Ada anak pula saling duk makan antara satu sama lain. Dia bukan kira ada kasih sayang. Selagi aku boleh telan, aku telan. Abang ke, kakak ke, adik ke, dia tak kira darah daging dah. Ni nama dia keluarga Al-Ankabut yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Hari raya ketiga cerita pula pasal apa? Hari raya keempat cerita pasal lembu. Surah yang paling panjang dalam Quran, surah lembu. Dalam banyak-banyak binatang, lembu yang Allah letak nama surah. Mai ke orang Melayu bodoh macam lembu. Lembu tu bodoh. Tapi Allah letak lembu dalam Quran. Mai peribahasa kita bodoh macam lembu. Maka selama-lamalah kita dah anggap bodoh lembu, lembu bodoh. Marah ke orang pun panggil lembu. Marah ke orang pun panggil lembu.
Tak ada pasukan bola sepak buah nama lembu. Tak? Yang ada seladang, harimau, gajah, tok gajah, skuad skenari, kuat helang, ada skuad lembu. Pada malam ini Lembu FC akan menentang JDT. Jarang ada tuan-tuan. Pasal apa? Lembu bodoh. Sedangkan Allah Ta'ala letak dalam Quran nama lembu. Lembu betina. Pergi kaji apa yang aku boleh dapat dengan lembu. Apa yang aku boleh dapat dengan lembu? Susunya, kulitnya, dagingnya, ubatnya, antibodinya. Tapi orang tak nampak lembu, orang dah nampak babi. Padahal lembu tu binatang yang halal dimakan. Yang tu tak diambil, yang haram juga yang diproses. Kaji macam mana anak-anak muda boleh bangunkan ladang-ladang lembu. Kaji tuan-tuan. Motor makin lama makin murah. Anak-anak muda minat kereta makin lama makin murah, tapi lembu makin lama makin mahal. Saya ada orang buat korban dengan saya tuan-tuan, dia ajak saya buat korban. Saya tak mau. Cukuplah bagi orang lain pula. Macam-macam orang nak saya jadi duta. Duta kain kapan pun ada. Duta kain kapan nak bubur gambar saya. Bubur tang kotak. Saya kata tak apa bagi orang lain, macam doa. Ada yang buat korban tuan-tuan, dia boleh dapat 40 juta tuan-tuan. 28 juta buat korban saja. Sebab tu orang 20. Pilih buat korban, belah lembu. Kalau tidak akan dia mendatangkan ekonomi, tak ada lah Allah letak dia. Sebagai surah paling panjang, surah yang kedua dalam Quran. Kita asyik duk tengok madu lebah, duk madu lebah. Ha, bincang madu lebah tu. Hari puasa yang kelima bawa botol madu 5 botol. Tengok yang mana yang tiruan. Yang mana yang asli. Ajak pada orang, boleh tak madu ni dicampur dengan benda lain diminum? Adakah dia jadi ubat? Adakah madu ni kena minum sendiri-sendiri, tak boleh campur-campur baru jadi ubat? Adakah madu ni boleh dicampur dengan itu, campur dengan ni, campur dengan ni, ni minuman ni jadi ubat? Macam tu kah cara minum madu? Sampai bila kita ni tuan-tuan tak habis-habis cerita tak boleh minum madu dengan besi, dengan sudu besi, kena minum dengan sudu plastik baru jadi ubat? Saya tanya balik, zaman Nabi ada plastik kah? Tetapi Al-Quran sebut besi daripada zaman dulu lagi. Besi zaman dulu lagi tuan-tuan. Tapi kita boleh kata, dia kata, ustaz jangan makan madu dengan besi, tak, nanti habis khasiat dah. Tu makan dengan apa? Plastik. Habis tu Nabi minum dengan apa? Ada sudu plastik, pakai buang kah? Dia diam tu. Hak besi tu zaman dulu tu. Zaman Nabi Nuh buat kapal tu pun tuan-tuan, buat kapal dengan paku, bukan plastik. Paku tu dah buat kapal zaman Nabi Nuh. Ya Allah Ta'ala sebut dalam Quran ni, bi'ayunina wa wahyina. Maka dibuatlah kapal oleh Nuh itu dengan wahyu daripada kami dan pengajaran daripada kami, menggunakan apa? Menggunakan paku, kata Allah. Paku ada dalam Quran disebut. Balik buka cerita Nabi Nuh alaihi salam. 30 hari dalam bulan Ramadan, satu tajuk, 30 tajuk alim tuan-tuan. Alim bab apa? Alim bab hak Quran baru sikit. Jadilah daripada kosong. Mungkin Mutiara FM boleh buat ni. Minta radio Pulau Pinang buat. Pukul 9 buat, ulang tayang pukul 11 malam. Lepas berita. Pilih buat satu tajuk. Supaya kita faham, oh ni dia. Saya kata hari itu, bincang bab dinosaur dalam Quran ada ayat dinosaur.
cerita tentang dinosaur. Dia ambil pada ayat Quran, tengok-tengok-tengok, bincang. Supaya persoalan yang timbul dalam masyarakat, Al-Quran yang ada jawapan. Sebab hari ini bila keluar persoalan dalam masyarakat, jawapan tu bukan daripada orang Islam, daripada Yahudi. Contoh dia apa? Manusia purba. Teorinya daripada beruk. Oh, patut ciri-ciri beruk tu ada dengan kita. Ha, enam harakat tu. Mana ha, nak cucu beruk? Eh dah. Ha, tu siapa tu? Bagi tahu, Quran kata manusia itu daripada apa? Daripada Adam. Khalaqahu min turab, dan Adam itu dijadikan daripada tanah. Bukan manusia ni daripada beruk, bukan. Siapa yang mengasaskan teori beruk? Darwin. Sebelum Darwin mengasaskan teori beruk, siapa yang mengasaskan manusia ni? Ada satu ulama. Dia kata apa? Ibn Rushd kata apa? Dia kata apa? Binatang hak paling buruk tu apa? Tak tahu. Binatang hak paling lekeh, paling buruk sekali apa? Mughallazah. Babi, anjing semua ni. Tu kategori binatang. Ni dia ni, dia yang buat. Kemudian binatang-binatang ni dia ada kategori pula. Hak jenis ni, hak jalan kaki 4, jalan kaki 8, jalan kaki 16, hak jenis merayap, hak jenis melompat, macam-macam jenis binatang. Sampailah binatang hak paling canggih sekali, paling tinggi makam dia lah, kata-kata dia apa dia? Bro, boleh buka pisang, boleh naik bersikal, tengok bro, boleh naik motor pusing merata. Binatang hak paling canggih sekali, tak ada lah hak lebih canggih. Beruk. Selepas beruk tu apa? Dia kata selepas beruk tu manusia hak paling bodoh sekali. Selepas beruk, itu dia punya teori dia. Bukan manusia tu asal pada beruk. Selepas beruk hak boleh naik motor ni, siapa dia? Manusia hak boleh naik motor, hak tak beriman pada Allah. Baik sikit pada beruk, pasal ada otak. Ada traffic light merah, berhenti lah. Beruk dia, berderah dia. Itu maksud dia. Mari kepada Darwin, dia kata tak, manusia berasal pada beruk. Kita pula pengikut. Oh, nak harakat. Oh, patut dekat-dekat nak serupa lah. Bagi jelas. 30 Ramadan, 30 tajuk kita petik pada Quran. Cantik punya. Termasuklah yang kita bincang ni. Hukum memukul isteri. Boleh tak boleh? Apa syarat nak pukul? Boleh tak boleh pukul? Isteri itu dikahwini untuk dibahagiakan, bukan untuk diseksa. Aneh. Okey ustaz. Soalan dia, Nabi Muhammad pernah pukul tak isteri dia? Memang ayat ni kata boleh pukul. Nabi pernah pukul? Tak pernah. Dan Nabi membenci mana-mana suami yang memukul isteri dia. Siang kamu pukul isteri kamu, malam kamu berhajat pada tubuh dia. Jenis apa kamu ni? Nabi marah. Siang kamu pukul dia, kok suka kamu lah. Malam pula kamu main duduk tidur dengan dia. Jenis apa jantan kamu ni? Tak ada gentleman. Nabi marah pada tuan-tuan, pada orang yang memukul isteri dia. Baik, dan kata dia lagi, dan tiada harus pula palu akan perempuan yang merdeka itu sampai 40 dan akan lainnya itu 20. Dia kata kalau kamu ada dua isteri, tiga isteri, tiga-tiga derhaka, dua-dua derhaka, nak sampai pukul ni pun kena adil. Tak boleh hak tua tu kamu pukul lebih, hak muda tu pukul sikit je lah. Pasal apa? Muda. Tak boleh. Dia kena adil. Adil dalam berpoligami ni, sampai bak nak memukul pun kena adil. Subhanallah. Bak tu abang-abang kalau rasa-rasa tak mampu, seorang sudah lah.
illam takun, kalau kamu tak boleh berlaku adil, seorang sudah fawahidah. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau kamu takut tak boleh berlaku adil, seorang cukup. Senang tidak? Tidak senang. Bila sebut 2, 3, 4, mak mertua empat. Mak mertua ada empat. Belum masuk ipar. Kena isteri 3. Satu isteri ada 8 adik-beradik. Kali dengan 3. Tak pening pula. Kena mak mertua. Pak mertua. 3-3 hidup lagi. 6 orang pula. Campur dengan mak sendiri, pak sendiri. 8. Tak pening. 3-3 beranak serentak pula. Tak pening. Kalau mampu, silakan. Kalau tak mampu, pejam mata. Duduk diam-diam. Ya, sadaqallah, sudah. Sebab kadang-kadang ni dia duk fikir seronok . Dia tak fikir nak kena adil, nak kena soal di hari kiamat. Baik. Dan inilah seksa yang berbuat atas perempuan yang derhaka pada suaminya dalam dunia. Yang tu stop. Habis. Setakat tu . Tak boleh buat lain . Kalau tak boleh juga, cerai. Okey, sekarang akhirat pula. Yang tadi duk cerita hak dunia. Sekarang cerita pula balasan untuk yang derhaka di negeri akhirat. Adapun seksanya pada hari akhirat jikala derhakanya perempuan itu sebab minta talak kerana tiada satu sebab, tiada satu kesakitan yang tiada diharuskan oleh syarak, niscaya haramlah atas perempuan itu mencium bau syurga. Yang ni pun duk bincang juga lah. Ada hak kata bergegar tiang arash lah, apalah, hadis palsu lah, apa semua. Yang tu saya tak nak cerita lah. Kita baca hak kitab kata. Okey. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kita ni semayang. Bermula daripada takbiratul ihram sampailah bagi salam. Dengan beberapa perbuatan, dengan beberapa perkataan, itu dipanggil sebagai sembahyang. Allah, bermula Allah tu takbiratul ihram tu. Allah, dah haram dah buat benda-benda lain. Tu makna takbiratul ihram tu. Usalli fardhu zuhri. Allah, start ya Allah tu. Tak boleh nak buat benda yang halal, dia jadi haram. Itu makna takbiratul ihram. Allahu Akbar. Tak boleh makan lah. Haram lah. Padahal makan tu halal. Bila? Di luar semayang. Jangan tengah-tengah semayang tu. Lidah duk jalan atas gigi. Pisang tadi ni. Telan pula dah. Mulut ni boleh cakap. Tapi bila semayang, tak boleh cakap. Tak boleh cakap lah. Walaupun tujuan nak tegur tu imam. Tujuan nak tegur. Nak tegur tu pun ada perkataan lain. Nah, ada perkataan lain. Tu imam ni, dia terus sujud. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Terus sujud, rukuk tinggal. Kita duduk belakang ni. Rukuk. Konon-konon nak teringat tu imam, rukuk. Tak boleh. Tak boleh. Paksa apa? Paksa bukan ucapan nak tegur. Tak boleh cakap. Itu nama dia takbirlah tu ihram. Kentuk tu halal. Tapi bila dah Allah, tak boleh kentuk lah. Kalau ketuk batal sembahyang. Tu nama dia takbiratul ihram. Sebab ada orang tak faham. Ustaz, saya bukan apa Ustaz, saya tak mau pergi Masjidil Haram tu sebab nama dia pun haram. Maksudnya apa? Dah dosa kalau pergi. Perlu hutang dosa. Dia kata Masjidil Haram, takbiratul ihram, pakaian ihram, tanah haram. Buat apa kita pergi tanah haram?
dah tahu haram. Kita duduk pada batas ni halal. Sudah. Oh, sudah tuan-tuan. Dia tak faham makna haram tu menentang apa. Serupa hak kita duduk baca ni. Cerai apa hukum? Tu yang kena belajar. Ada beberapa hukum cerai. Serupa juga ada beberapa hukum nikah. Ada orang yang wajib nikah. Kena nikahlah. Pendapatan ada. Kejantanan ada. Kelakian ada. Kehendak pun ada. Boleh dah. Kemudian ada pula perempuan pula. Kawan orang sana, kawan orang sini. Bawa orang sana, bawa budak sini. Bawa budak sini. Bagi tahu kat mak pak dia suruh nikah. Yang ni kena wajib nikah. Paksa apa? Paksa segala-gala dah ada lah. Dia pula duk usung dah bagi dia menikah. Tu saya duk panjang-panjang tunang buang masa bagi dia menikah. Ada orang hak sunat menikah. Paksa apa? Dia ada keuangan, dia ada kehendak, tapi dia boleh kontrol lagi. Dia boleh kontrol nafsu dia, dia boleh, ha, yang tu sunat. Ada hak haram nikah. Paksa apa? Menyakit. Kalau dia kahwin sekali lagi, menyusahkan orang ni. Paksa apa? Ada penyakit ni, ada penyakit ni. Sekali lagi isteri dia sakit sekali. Yang ni saya jumpa satu isteri dia kena AIDS. Dia lambat menikah. Mak pak ni susah hati. Anak dara lambat menikah. Dia tengok satu budak duk menyanda kat ni, kat apa, tiang masjid. Tiap-tiap hari iktikaf. Bagus ni. Subuh ada, maghrib ada, semua ada. Pak ni pergi tanya orang, mana, buat apa? Nak mengabdikan diri pada Allah lah. Oh, bagusnya bagi nikah dengan anak dara. Bila nikah tuan-tuan, mengandung, pergi cek doktor. Doktor kata AIDS. Mai daripada mana? Mai daripada laki dia. Rupanya menantu tu kena AIDS. Dia tobat mai masjid. Jenis pak tak bagi salam semua dulu, nampak baik mai masjid, bagi nikah dengan anak dia. Dengan anak dia kena AIDS sekarang. Sebab tu Jabatan Agama dia suruh picek lah. Tidak naya perempuan. Mai sadadah lah. Mai jenis gay lah tuan-tuan. Memanglah baik duduk melengung dekat tiang masjid. Rupa duduk tobat. Tak pasal anak dia kena AIDS. Ha, jenis ni yang kita kata ni. Ada hukum haram. Ada hukum ini. Ada hukum ni. Ada hukum ni. Serupa tu lah dengan cerai pun. Sebab tu tuan-tuan jangan duk paksa orang menikah. Kita tak tahu apa masalah dia. Saya tak paksa orang menikah. Kalau mak dia main jumpa saya, ustaz, anak saya ni bila sebut menikah marah, bila sebut menikah marah, tak tahu, tak tahu. Ustaz tolong buat mayat hajat bagi lembu mati bagi menikah tak. Orang lain sekolah dah anak-anak dia, dia tak nikah apa bila tanya marah tak. Sebab makcik tanya dia apa? Pakcik tanya dia apa? Hang bila nak menikah? Hang bila nak menikah? Marah. Sepatutnya pakcik tanya dia sebelum hang bangkit tidur. Siapa bangkit lu? Tanda orang sihat. Dua orang bangkit waktu tidur. Waktu bangun pada subuh, tengok siapa hak bangkit awal. Hak mana faham? Faham tak faham tu dah. Orang hak sihat, hak tu bangkit dulu. Ha, tu sihat. Yang tak sihat, kita bangkit dulu. Hak tu tak tahu jenuh. Tak tahu tak. Duk tidur sampai kelah. Tak sihat tu sampai pergi nikah. Faham tak bang? Tak faham. Tak faham tanya hak tu. Abang Haji kita dia faham. Duk gelap dah tadi. Sebab tu orang macam ni tu sampai pergi nikah. Kita tak boleh. Kalau dia menikah, dia menyusahkan orang. Kita tak tahu apa masalah dia. Dan tuan-tuan tak payah tanya dia bila anak nikah, bila anak nikah. Tu saya tanya dia. Kau suka dia. Kita dah suruh dia tak mau. Ada sebab pada dia. Yang dia saja tahu, kita tak payah ambil tahu.
Itu hak jenis lelaki, hak jenis perempuan tuan-tuan. Saya jumpa macam-macam, cuma tak tengok lah. Duduk mengadu. Orang suruh saya kahwin ustaz, orang suruh saya kahwin ustaz. Dia pun tak tahu masalah saya. Awak tak beritahu, pergilah tahu. Rupa-rupanya pada alat kelamin dia ada tulang si perempuan ni. Yang mana tulang ni menghalang dia kahwin. Bukan dia tak mau kahwin, tapi ada benda tu saya nak buat apa? Tuan-tuan, bukalah kitab fiqah. Benda ni dibincangkan. Ada perempuan yang macam tu. Bila menikah, suami tengok. Lah, menatang apa pula ni? Ada palang apa duduk tengah-tengah no entry ni? Boleh tuan-tuan ceraikan. Bawa balik mas kahwin separuh ke apa ke? Pasal apa? Pasal hang tak beritahu hang ada benda ni. Lepas tu kita tengok anak dara tak kahwin, lambat kahwin, duduk diam, kita nak kira dia tak mau, kita nak recommend dia tak mau. Kita kata milih, milih. Dia bukan milih, dia ada masalah lain. Sebab tu kena pandang baik. Kita ni tak apa lah, 4 lelaki, tak ada milih 4 orang lelaki lah. Yang dia ni, dia ada masalah. Begitu juga dengan bercerai. Ada yang wajib bercerai. Pasal apa wajib? Mahkamah memerintahkan berpisah. Mahkamah memerintahkan bercerai. Maka wajib bercerai. Mahkamah suruh. Ada yang kena bercerai. Pasal apa? Sebab kedua-duanya dah tak mampu menjalankan tanggungjawab sebagai suami isteri. Bergaduh. Bertekak. Tak peduli, tak layan. Yang suami sewa rumah lain, isteri sewa rumah lain. Saya sebut banyak kali pada tuan-tuan, tempat isteri di sisi suami. Akak-akak kalau suami duduk tempat lain, usaha ikut suami. Kalau tak boleh pindah juga, suami usaha duduk dengan isteri. Banyak kali sangat saya jumpa benda hak tak elok berlaku bila suami isteri duduk berenggang jauh-jauh. Sampai bila dia boleh berenggang? Setahun boleh tahan, 2 tahun boleh tahan. Ada hak isteri kerja dia beranak tiap-tiap tahun. Suami balik sebulan 4 kali. Beranak tiap-tiap tahun. Tapi bela anak tak pernah. Bela beli susu tak pernah. Basuh berak anak tak pernah. Rupanya duk di Kuala Lumpur tu ada perempuan lain. Kerja dia balik bagi mengandung isteri dia. Lepas beranak apa semua, dia tak ambil tahu lah. Kemudian bawa anak 5-6 orang mai jumpa saya, ustaz. Macam mana ni? Macam mana apa? Dulu pasal apa tak ikut? Itu satu jenis. Hak jenis lain pula, suami pula baik. Isteri pula sewa kondominium, ajak jantan duduk sekali. Rumah mereka asin. Rumah asin. Tapi rumah nak duduk dengan boyfriend ni, sewa kondo lain, tuan-tuan. Suami tak ada. Isnin sampai Jumaat confirm tak ada dah. Sabtu Ahad baru ada. Sabtu Ahad baru balik rumah sendiri, duduk kat taman rumah teres. Jumaat, Isnin sampai Jumaat duduk di kondok ni. Dan laki-laki yang duduk serumah dengan dia bukan Melayu. Puak-puak mana mai. Dahsyat zaman sekarang ni. Jadi kalau dah macam tu tuan-tuan, mahkamah kata hampa cerai. Ada pula tuan-tuan yang tak boleh bercerai. Makruh, bukan tak boleh, makruh. Semalam kita tengok dia duk makan kutiau, cakap kutiau. Duk gelak, kukik, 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 gelak. Hang suak aku, aku suak hang. Hari ni kita tengok dia main masjid tak bawa isteri. Mana isteri hang tak ikut kah? Dah cerai dah. Cerai apa kemarin dulu aku tengok hang duk makan ketiau bagus punya, duk suah hang suah dia suah apa. Pasal apa bercerai? Saja. Baik. Sambil duk gelak saja. Ha, ini tak boleh. Ada juga yang jatuh pada haram. Haram lagu mana ustaz? Ha, ni yang kita nak baca ni. Haram bercerai.
Talak tu jatuh tapi berdosa. Semalam malam Jumaat pi tidak lagu mana apa? Suami isteri tidak. Mai besok pi cerai. Hang ceraikan dia waktu hak tak sesuai. Isteri kamu dalam haid, kamu pi ceraikan dia, jatuh talak tapi ada hukum. Isteri kamu dalam nifas, jatuh talak tapi ada hukum. Baik. Kemudian dia kata di sini, satu lagi jenis yang minta talak tanpa sebab yang dibenarkan syarak. Macam tadi, tuan-tuan dah semayang, saja-saja tuan-tuan nak berhenti daripada semayang, tak boleh. Tuan-tuan dah takbiratul ihram, tuan-tuan nak berhenti saja-saja semayang, tak boleh. Tengah semayang, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa pula pergi buka? Eh, tak boleh. Ataupun tuan-tuan semayang seorang-seorang, semayang maghrib, imam dah habis semua dah, pukul 8-5 minit main singgah semayang. Kita semayang maghrib, Allahu Akbar, seorang-seorang. Tiba-tiba ada orang lain pula main nak jemaah kita. Kita pula tak hafal ayat lazim. Allah, main tepuk bau pula. Allahu Akbar. Oh, sudah. Kacau ni. Tiba-tiba dia batal sembahyang. Allah, terkentuklah pula. Dia buat-buat batal, dia pergi turun ambil wuduk. Punya malah nak jadi imam. Dosa. Dia pergi keluar tu, dia naik balik. Dia pergi tepuk bau kawan tu pula. Kawan tu pula kata, haram jadah. Main-main kakau pula. Sampai ke isyak, duk. Turun naik. Berdosa tak? Memberhentikan sembahyang tanpa sebab, dosa. Begitulah dengan rumah tangga. Pasal apa hangpa bercerai tanpa sebab? Pasal apa? Tang mana yang tak kenanya? Yang ni yang kita nak baca ni. Apa dia yang menikah, yang bercerai, yang boleh minta talak, apa dia? Pertama, boleh minta talak, boleh bercerai kalau kedua-duanya dah tak mampu lagi menjalankan tanggungjawab sebagai suami isteri. Suami tak bagi nafkah. 5 tahun kahwin ustaz, saya tanggung biawak hidup ustaz. Masa bertunang tahu dia biawak. Tahu tu yang kak pergi tanggung dia buat apa? Kak tahu tak dia tak kerja? Tahu. Kak tahu tak dia malas kerja? Tahu. Kak tahu tak dia kerja setempat seminggu ya? Lepas tu bergaduh dengan toke. 2 minggu kemudian bergaduh dengan jaga. Yang kak pergi menikah dengan dia pasal apa? Pak Jana ustaz, love is blind. Lagipun kita dah berjanji pergi toreh nama kat pokok getah. Tak boleh mungkin tak munafik. Ha, tak apa. Munafik be. Dia tak bagi nafkah. Ataupun dah tak balik dah berapa tahun dah. Suami hang pergi mana liha eh? Tak tahu kat nak eh. Jenuh merata carilah. Lah dia pergi mana? Dia pergi memancing kat Kelong mana tahu. Nu, pergi memancing kat Kelong. Betul? Ikan besar ngah kot, tarik-tarik dengan dia jatuh sekali, pela tak jumpa. Yang jumpa kail dia, joran dia jumpa, dia tak jumpa. Tahu kot ikan tu makan kot, dia tak tahu. Ha, pi minta cerai dia. Berapa tahun dah tak jumpa. Jatuh berterbang tu, ada syarat dia. Ataupun tuan-tuan, suami tadi dah tak boleh bagi nafkah batin. Duit ada, kaya, harta banyak, tapi kemampuan tak ada. Dan si isteri nak lagi, si isteri berkehendak lagi, tapi suami tak mampu lah. Suami kerja apa kat nak? Dia ni dulu ambil upah panjat buah nyok lah, pokok nyok, ambil upah lah. Masa tu tengah kuat elok lah, entah? Dia panjat-panjat pokok nyok tu, main di atas tu, ulang ada. Ada? Oh, terkejut berun, menggelungsok ke bawah, terduduk mula kata. Habis tu? Mati. Tak, hidup lah, tapi benda lain mati. Oh, gitu.
Sejak-sejak tu tak larat apa semua, tak ada lah kata tu yang Khalilah minta cerai tu. Maknanya ada sebab. Tak ada lah. Okey. Ataupun suami dia melarang dia untuk buat ibadat. Hanya dengan puasa. Puasa tanpa. Isteri tengah sembahyang, dia sepak isteri dia. Sampai isteri ni tak boleh nak ibadat, pergi jumpa jabat agama. Atau dipaksa melakukan benda-benda jahat. Jual dadah ke, jual tubuh ke, menipu ke, sindiket ke, skam ke. Kita ni tuan-tuan hidup di zaman duit, hubbud dunia ni. Kita ni hidup di zaman hubbud dunia, cinta dunia. Benda hak tak masuk dalam akal ni dia jadi. Dia bawa anak dia 3 orang, isteri dia, dia mai sembahyang jemaah. Islamik tak? Islamik. Isteri sembahyang maghrib. Anak perempuan dia sembahyang maghrib. Anak lelaki pun sembahyang. Suami pun sembahyang. Anak perempuan tu pakai telekung. Mak dia pun pakai telekung. Bila orang perempuan tu sujud, anak perempuan dia curi beg opah depan tu, dia pelan-pelan bagi kat mak dia, duduk dalam telekung. Mak dia tak lari. Mak dia duduk pada dalam telekung mak dia tu, beg opah tok depan tu. Sekejap dia pun buat kelangkabut sekali lah. Tu duduk perasan lah, kata beg tu ada tu lah, dia buat kelangkabut. Sehari dia dengan telekung tu berjalan legu oshin, duduk jengkit-jengkit keluar. Anak jantan dia duduk tunggu lah. Ambil bagi kat pak dalam kereta. 5 beranak jalan. Rezeki 5 orang mencuri tuan-tuan. Tuan-tuan pernah jumpa kes tu? CCTV duduk rakam. Dulu mereka hanya mencuri daging korban. Mak ni duk hirih daging korban, buah dalam plastik, simpan buah paha. Hirih simpan buah paha. Orang kelang kabut, dia lempang anak dia balik pagar. Anak dia pula keeper sekolah punya. Duk tangkap bola kat sekolah, di situ tangkap daging korban. Bapak tunggu dengan van Datsun C20. Keluarga bahagia mencuri. Allahu Akbar. Saya jumpa hak lagi dahsyat benda tu. Apa dahsyat dia? Ustaz, habis kuliah maghrib. Dulu, zaman dulu, habis kuliah maghrib makan, minum, murtabak lah, apalah, bihun sup lah. Sebab tu kebanyakan ustaz kencing manis. Nasi makan lepas isyak. Saya muduk sandar kat dinding, mai 3 orang. Satu lelaki, 2 perempuan, 2-2 pakai purdah. Waktu tu COVID tak ada, semua pakai purdah ni. Suami pakai serban. Ustaz, terima kasihlah mengajar bab kahwin semua ni. Banyak ilmu pada saya. Alhamdulillah. Oh, dari mana ni? Ni siapa? Isteri saya. Oh, ni? Isteri saya juga. Oi. Dua-dua isteri dia mai duduk sebelah dia pakai purdah. Jadi nak tanya ustaz, nak minta nasihat ustaz lah, macam mana cara kita nak didik isteri nak hidup bahagia lah. Tambah saya ada 2 orang pula minta ustaz tolong ajak saya. Saya kata saya kena belajar dengan abang macam mana menikah dua boleh mai dulu. Ilmu apa pakai ni? 2 bulan lepas tu tuan-tuan, mai satu perempuan kat sekolah saya. Ustaz ingat tak hak 2 perempuan 1 suami mai jumpa ustaz ceramah di sana di KL? Ingat? Saya hak nombor 2 tu. Sekarang saya tak pakai purdah dah. Lah, pi mana pula dah? Depa ni suami isteri mai minang saya. Isteri mai minang dia. Dia kata, saya berkenan dengan kamu, kamu layak jadi madu saya, kamu kahwinlah dengan suami saya, kita bina rumah tangga bahagia apa semua.
dia pun terpengaruh, dia seronok tuan-tuan, bukan senang nak dapat macam ni. Dia pun setuju menikah jadi isteri nombor dua. Jadi isteri nombor dua tuan-tuan, hak suami ni buat loan atas nama dia, ambil harta dia, pinjam duit dia, pakai duit dia, dia kikih habis ustaz. Lepas tu depa laki bini tinggal saya ustaz. Rupa-rupanya yang dia minang saya, yang dia minang untuk suami dia, tujuan dia nak kebat habis harta benda saya ustaz. Oh. Ini zaman sekarang. Suami nak menikah, dua pun menikah, janji aku boleh dapat harta. Dia target mana-mana perempuan hak lambat kahwin, yang kerja besar, yang duit banyak, dia kebah duit perempuan tu. Ni nama dia scammer kan? Baik, insyaAllah kita akan sambung lagi. Apa sebab yang dibenarkan meminta cerai oleh seorang isteri terhadap suaminya pada kuliah yang akan datang insyaAllah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.